Salam sejahtera, salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Saya Cikgu Mariana Siting, Kaunselor Pendidikan Daerah daripada Pejabat Pendidikan Daerah Baram. Sebelum saya memulakan ceramah ringkas saya, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua penerima anugerah perkhidmatan cemerlang PPD Baram bagi tahun 2020. Sesungguhnya anda adalah insan-insan hebat yang dipercayai dan diyakini oleh barisan pentadbir di atas kecemerlangan dan bakti yang telah anda tunjukkan kepada organisasi masing-masing. Semoga usaha dan kecemerlangan ini akan terus berkekalan. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kerana diberi ruang dan masa untuk menyampaikan sedikit ceramah motivasi yang bertajuk Rezeki dalam Kerjaya. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita lihat ya rezeki. Kalau saya tanya setiap individu yang berbeza, mereka akan memberi pandangan yang berbeza. Kerana konsep rezeki itu sangat luas. Dan rezeki itu datang dari banyak cara. Bukan hanya dari material dan keuangan semata-mata. Contohnya, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita berada di satu tempat kerja dengan rakan sekerja yang baik, tempat kerja yang selesa, ketua yang baik, suasana kerja yang positif, itu adalah rezeki. Kita ada kesihatan yang baik, itu adalah rezeki. Kita memiliki perkahwinan yang bahagia dengan anak-anak yang sehat, itu adalah rezeki. Dan apa saja perkara-perkara yang baik dalam hidup kita, yang hadir dalam hidup kita, itu adalah rezeki. Jadi, setiap insan ini dikurniakan dengan rezeki yang berbeza-beza di antara satu sama lain. Jadi, tahukah tuan-tuan dan puan-puan bahawa tanggapan kita terhadap pekerjaan kita sebenarnya sangat mempengaruhi kebahagiaan diri kita. Sebagai contoh, okay, kalau kita beranggapan, kalau kita berpandangan bahawa kita berada di satu tempat kerja yang menyeronokkan kerana kita melakukan kerja kita dengan minat dan kesungguhan, kebahagiaan itu akan datang kepada kita kerana kita rasa seronok. Jadi kita rasa bahagia. Begitu juga sebaliknya. Kenapa tuan-tuan? Kerana lebih daripada 50% waktu di hidup kita, kita habiskan dengan bekerja. Imagine 50% dalam kehidupan kita. Kita sudah gunakan masa itu dengan bekerja. Okay? Kalau saya tanya tuan-tuan dan puan-puan, ya, apa yang ada dalam fikiran? Kalau saya tanya, apa pendapat tuan-tuan dan puan-puan tentang kerja? Mungkin ada yang akan memberi respon yang sangat baik. Contohnya, mereka sangat suka. Okay? Sangat suka. Sangat suka membincangkan hal-hal kerja. Dan mungkin ada juga respon yang kurang suka. Okay? Ataupun ada yang akan menunjukkan respon yang tidak suka ataupun tidak berminat. Mungkin ini disebabkan oleh faktor suasana persekitaran tempat kerja dan keadaan yang berlaku. Okay? Jadi pandangan setiap orang itu berbeza-beza. Okay? Mari kita lihat. Okay. Kita lihat mengapa kita bekerja. Sebenarnya apa tujuan kita bekerja? Kenapa kita memilih untuk bekerja? Okay? Jawapan ini sebenarnya ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Okay, yang pertama, adakah kita bekerja sekadar untuk menyara kehidupan kita? Hujung bulan dapat gaji, kita membayar hutang piutang kita, okay, memenuhi komitmen kehidupan, komitmen kepada keluarga yang perlu kita penuhi pada setiap bulan, memenuhi keperluan dan kehendak diri kita sendiri. Okay, contohnya membeli barang-barang yang kita suka. Okay, so saya lontarkan soalan ini kepada tuan-tuan dan puan-puan. Adakah ia sekadar
untuk menyara kehidupan dan untuk memperoleh apa yang kita inginkan. Itu yang pertama. Yang kedua, minat dan kesungguhan. Orang yang bekerja kerana minat dan kesungguhan dengan penuh komitmen, orang itu tidak mudah berasa penat dan lelah kerana dia minat. Maksudnya dia mencurahkan segala tenaga dia di situ untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Okey? Kerana orang-orang seperti ini, mereka sanggup untuk berkorban masa, berkorban tenaga untuk mencapai apa yang ingin mereka capai secara peribadi dan juga untuk kebaikan organisasi mereka. Kerana mereka minat, jadi mereka tidak berkira. Kerana mereka minat, mereka sanggup melakukan apa saja demi pekerjaan mereka. Dan yang ketiga ialah bekerja sebagai suatu ibadah. Okey, bekerja sebagai suatu ibadah, saya percaya setiap kita ada agama kita masing-masing. Setiap kita ada kepercayaan kita masing-masing. Jadi, bekerja itu dianggap sebagai satu ibadah, satu cabang ibadah yang diberkati. Jadi, bekerja dengan ikhlas, lebih masa, tanpa mengharapkan apa-apa balasan, itu adalah amalan ataupun satu sifat yang terpuji. Kerana kita percaya dengan usaha, kerana kita beranggapan bahawa bekerja itu adalah satu ibadah, Tuhan akan memberkati pekerjaan yang kita lakukan. Ramai orang yang mungkin beranggapan bahawa bekerja itu sekadar untuk mendapat gaji. Tetapi sejauh mana gaji itu membawa keberkatan kepada kita? Karena yang paling penting sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan dalam kita bekerja, dalam kita mendapat gaji kita, memang gaji itu adalah hak kita. Karena kita bekerja kan, kita berhak untuk dapat gaji. Tetapi keberkatan itu yang sangat penting. Okey. Jadi, bekerja itu dianggap sebagai satu ibadah. Okay. Ingatlah, okay. Tempat bekerja anda mungkin tidak sempurna. Okay. Mungkin tempat bekerja anda itu kurang keperluan asas ataupun mungkin tidak ada keperluan asas yang lengkap. Lah, okay. Dan bagi setengah orang, orang-orang yang positif, mereka akan rasa itu adalah satu cabaran. Bagi setengah orang, itu adalah sesuatu yang sangat membebankan, yang menyusahkan mereka. Jadi sebenarnya itu bergantung bagaimana kita menilai keadaan dan situasi tersebut. Jadi apa yang kita fikirkan, itulah yang menentukan perasaan dan tindakan kita seterusnya. Okay? Tepuk dada, tanya hati, bahagiakah aku dengan pekerjaanku? Adakah aku seronok berada dalam keadaan seperti ini? Okay? Saya lontarkan soalan itu kepada tuan-tuan dan puan-puan. Seterusnya, keberkatan dalam mencari rezeki. Okay. Daripada pekerjaan kita sebagai warga pendidik, okay, ada keberkatan yang kita perolehi. Yang pertama, kita menjadi saluran berkat untuk membantu sesama insan. Tuan-tuan dan puan-puan jangan lupa bahawa dalam rezeki kita ada rezeki orang lain. Mungkin rezeki anak murid kita. Okay. Anak murid kita yang dalam kesusahan, sebagai contoh. Saya percaya guru-guru di daerah Barat ini adalah guru-guru yang murah hati. Guru-guru yang sentiasa membantu anak-anak murid. Okay. Saya sangat percaya itu. Okay. Yang kedua, dengan keberkatan pekerjaan kita, kita mampu untuk memiliki aset kita sendiri. Kita mampu untuk beli kereta, kita mampu untuk beli rumah, kita mampu untuk beli setiap keperluan kita demi mencapai keselesaan dan juga kemudahan kita sendiri. So, itulah keberkatan yang kita miliki. Seterusnya, yang ketiga, kita mengembangkan potensi dan kecerdasan interpersonal dan juga intrapersonal yang kita miliki. Maksudnya, kita mengembangkan potensi yang kita miliki ini untuk membantu orang lain. Jadi kita bantu diri kita sendiri dulu untuk kita membantu orang lain. Siapa orang lain yang kita bantu? Mungkin rakan sekerja kita ataupun anak-anak murid kita. Okay. Dan yang terakhir ialah daripada pekerjaan kita sebagai warga pendidik, kita menjadi contoh dan teladan kepada orang lain. Orang lain itu siapa? Orang lain itu ialah anak-anak murid kita. Kenapa? Kerana kita adalah aset
ataupun kita adalah contoh yang hidup yang ada di depan mereka, yang mereka boleh lihat, yang mereka boleh contohi dan teladani. Jadi melalui kehidupan kita, anak-anak murid kita belajar, oh satu hari nanti saya nak jadi seperti Cikgu A, satu hari nanti saya nak ada kereta seperti Cikgu B. So, murid-murid kita akan menjadikan kita sebagai idola mereka dan sebagai contoh yang akan mereka ikuti kelak. Okay, tuan-tuan dan perempuan, saya tahu. Okay, sungguh berat. Okay, cabaran sebagai warga pendidikan bukan mudah. Mari kita sama-sama memberi yang terbaik dalam perkhidmatan kita mengikut kepagaran kita masing-masing. Dan kita teruskan kecemerlangan ini sehingga hari terakhir kita bersara nanti, supaya apabila kita bersara, kisah dalam kisah kita ataupun cerita yang kita lakar dalam dunia pendidikan kita akan dikenang dari satu generasi kepada satu generasi. Jadi, sekian daripada saya. Yang baik itu daripada Yang Maha Esa, dan yang kurang itu adalah atas kelemahan diri saya sendiri. Jadi sekali lagi, tahniah kepada semua penerima anugerah perkhidmatan cemerlang, dan tahniah juga kepada PPD Baram atas kejayaan menganjurkan majlis anugerah perkhidmatan cemerlang ini secara dalam talian. Tahniah.
tuan-tuan dan puan-puan. Demikianlah tadi ceramah motivasi yang disampaikan oleh Kaunselor Pendidikan Daerah, Pejabat Pendidikan Daerah Barau dan Persembahan Anu-Anuan. Ribuan terima kasih atas ceramah motivasi dan persembahan itu tadi. Jejaran Mengkudu berbias ke Suma, di celah angsana di tanah Jawa. Sembah salam pembuka bicara, di alam maya kita bersua. Yang berbahagia, Datuk Dr. Penguang Manggil, Menteri Muda Kerajaan Tempatan. Yang berusaha, Encik Matthew Laingau, Pegawai Pendidikan Daerah Baram. Yang berusaha, Encik James Valley, anak Michael Harry, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Baram, Sektor Pengurusan Sekolah. Yang berusaha, Encik Wan Omar bin Wan Hussein, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Baram, Sektor Pembangunan Murid. Yang berusaha, Encik Richard Imam, Pengerusi Majlis Pengetua Daerah Baram. Yang berusaha, Encik Embuang Anak Mesan, Pengerusi Majlis Guru Besar Daerah Baram. Yang berusaha, Barisan Pengetua dan Guru Besar Daerah Baram, Ketua-ketua Jabatan dan Pegawai-pegawai Kerajaan. Yang diraikan, para penerima anugerah, ahli-ahli jawatan kuasa pelaksana Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang peringkat Daerah Baram tahun 2020, guru-guru, tuan-tuan, puan-puan serta hadirin yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Selamat datang ke Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang peringkat Daerah Baram tahun 2020. Hadirin sekalian, bagi memulakan majlis, marilah kita sama-sama menghormati dan menyanyikan lagu Negaraku dan seterusnya lagu Kualiti Teras Kejayaan. Saja yang susah akan menjadi mudah, sekiranya semua bersatu berusaha. Kualiti teras kejayaan, bertambah keunggulan. Kita seikhlas hati, sempurna pekerjaan. Kita bantu membantu, bertukar-tukar fikiran. Bersatu kita maju ke arah kemakmuran.
tak teguh menegur kerana kebaikan. Kekayaannya tuju mencapai kejayaan. Semua bersatu berusaha, kualiti teras kejayaan bertambah keunggulan. Dengan seikhlas hati sempurna pekerjaan. Bersatu membantu bertukar-tukar pikiran. Bersatu kita maju ke arah kemakmuran. Tak teguh menegur kerana kebaikan. Bekerja dengan jujur mencapai kejayaan. Majlis merakamkan dan terima kasih atas nyanyian lagu sebentar tadi. Hadirin sekalian, bagi memohon rahmat dan keberkatan majlis kita pada hari ini, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Cik Wan Muhammad bin Wan Abdullah untuk memimpin bacaan doa. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الصلاة والسلام على رسولنا الآمنين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا Rabbana innaka ra'ufur rahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana mengizinkan kami melaksanakan Majlis Penyampaian Sijil Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2020 Pejabat Pendidikan Daerah Baram. Ya Allah, Ya Karim, Ya Wadud, kami memohon kepadamu agar engkau bergatilah majlis ini dengan limpahan rahmatmu. Sesungguhnya, engkaulah yang maha pemurah, lagi maha penyayang. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayahmu. Di saat ini juga, kami menadah tangan kehambaan mengharap ihsanmu, agar engkau teruskan dan lanjutkan kecemerlangan yang sudah kami capai, sama ada dalam bidang pengurusan maupun dalam aspek pembinaan sasiah insan. Dan seterusnya, anugerahkanlah kepada kami kecemerlangan demi kecemerlangan yang lebih bermakna dalam pelbagai bidang pada masa yang akan datang. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Zal Jalali Wal Ikram, jadikanlah mereka yang bakal menerima sijil panugerahan Perkhidmatan Cemerlang pada hari ini sebagai hamba-hambamu yang bersyukur di atas pengiktirafan ini. Jadikanlah mereka pegawai perkhidmatan awam yang sentiasa berusaha dengan gigih dan tekun untuk meningkatkan potensi dan prestasi dalam bidang perkhidmatan pendidikan serta memiliki pribadi yang luhur. Malah kami memohon kepadamu, Ya Allah, dengan penuh ketakwilan agar majlis anugerah ini akan menjadi dorongan dan galakan kepada gawai dan kaki tangan yang lain supaya mereka sama-sama mengerah keringat serta menggembleng tenaga untuk mencapai kecemerlangan demi memertabatkan sekolah di daerah Baram di persada arus perdana kecemerlangan pendidikan negara. Ya Allah, Ya Aziz, Ya Latif, hidayahkanlah kami, perbaikilah akhlak kami, lanjutkanlah usia kami, sihatkanlah kami, khususnya ketua jabatan kami
semua pengetua dan guru besar, semua pegawai pendidikan, semua guru, juga sekalian yang hadir secara maya, juga kepada semua ahli keluarga kami, di mana sahaja mereka berada, lindungilah kami dari segala musibah, bala dan wabak penyakit, khususnya COVID-19. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Majlis mengucapkan terima kasih atas bacaan doa sebentar. Hadirin sekalian, majlis dengan ini menjemput yang berusaha Encik Matthewlah Ingau, pegawai pendidikan daerah Baraf, untuk menyampaikan ucapan alu-aluan beliau. Majlis mempersilakan. Yang berhormat Datuk Dr. Penguang Manggil, Menteri Muda Kerajaan Tempatan, Yang Berusaha Encik James Valley, anak Michael Harry, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Sektor Pengurusan Sekolah, Encik Wan Omar bin Wan Hussein, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Sektor Pembangunan Murid, Yang Berusaha Encik Richard Imang, Pengerusi Persatuan Pengetua Daerah Baram, Yang Berusaha Encik Embuang Anak Mesan, Pengerusi Majlis Guru Besar Daerah Baram, Yang Diraikan Semua Penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Tahun 2020, Barisan Para Pengetua, Barisan Para Guru Besar, Penyelaras-penyelaras Sektor, Pegawai-pegawai Iktisas, Tuan-tuan dan Puan-puan yang dihormati sekalian. Salam sejahtera, salam menjulang pendidikan negeri Sarawak, salam memperkasakan transformasi pendidikan daerah Baram. Berpaksikan slogan kita, Giving My Best, marilah kita terus buat yang terbaik dalam tugas yang diamanahkan kepada kita. Yang berhormat tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terlebih dulu saya ingin memanjatkan kesyukuran kepada Tuhan kerana dengan keizinannya maka kita dapat berhimpun secara maya pada hari ini dalam dua majlis yang kita akan adakan secara serentak, yaitu pada pagi ini Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang untuk tahun 2020 dan pada sebelah petangnya nanti kita akan meneruskan agenda kita dengan sambutan Hari Guru Peringkat Daerah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya difahamkan Majlis APC pada kali ini seramai 126 warga pendidik Daerah Baram telah dipilih oleh ketua jabatan masing-masing sebagai penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang. Saya berharap agar penganugerahan dan pengiktirafan ini akan menyuntik semangat tuan-tuan dan puan-puan untuk terus berkhidmat dengan lebih berdedikasi dan cemerlang. Kita sedia maklum pada tahun 2020 adalah tahun yang sangat mencabar bagi kita apabila pandemik COVID-19 melanda dunia. Pandemik ini sebenarnya sangat menuntut pengorbanan, kesabaran dan ketabahan kita dalam melaksanakan tugas. Dan pandemik ini juga yang telah menjadikan kita terpaksa bertindak lebih kreatif dan inovatif dalam memastikan segala urusan, pentadbiran dan pengurusan pejabat maupun sekolah kita dapat dilaksanakan terus pada tahap yang tertinggi. Selain itu, tuan-tuan dan puan-puan, kita sedia maklum juga dengan pelaksanaan PDPR. Ini juga adalah satu cabaran yang sangat besar bagi kita. Khasnya untuk memastikan guru-guru kita tetap mengajar dan murid-murid kita juga tetap belajar. Sikap yang kental dalam mendepani cabaran PDPR di daerah kita yang luas ini adalah sangat-sangat saya hargai dan saya sanjungi tinggi. Saya percaya PDPR ini ada juga kesan yang positifnya kerana telah menghasilkan pelbagai teknik dan gaya pembelajaran yang diperkenalkan oleh para guru dan warga pendidik untuk memastikan anak-anak kita ini tidak ketinggalan dalam dunia pendidikan. Yang berhormat sidang hadirin yang saya hormati sekalian, selari dengan sorakan slogan Giving My Best, semua kakitangan dan warga guru sekalian saya berharap agar budaya kerja yang memberikan perkhidmatan yang terbaik haruslah dititik beratkan dalam daerah kita. Kualiti sekolah dan kemajadian murid haruslah diberikan keutamaan dari semasa ke semasa. Saya percaya sekiranya kita terus berganding bahu dan berkolaborasi, maka pendidikan di daerah Baram ini akan terus dimartabatkan,
implikasinya nilai murni kerja seorang pendidik dan kakitangan pendidikan akan tetap dipertahankan. Hasilnya, perkara ini dapat kita lihat melalui keputusan SPM kita yang telah menunjukkan peningkatan 3 tahun berturut-turut, sama ada dari segi grade purata daerah maupun peratus layak sijil. Selain daripada itu juga, pencapaian dan juga penglibatan yang membanggakan dapat kita kecapi dan dapat diperhatikan daripada sudut sukan maupun kokurikulum. Yang berhormat, tuan-tuan dan puan-puan, akhir kata, sekali lagi saya ingin mengucapkan sabas kepada semua penerima APC bagi tahun 2020. Bagi mereka yang belum menerima, jangan berputus asa. Teruskan kecemerlangan di dalam bidang kerja masing-masing. Dan di kesempatan ini juga saya ingin melafazkan selamat menyambut Hari Guru kepada seluruh warga pendidik di daerah Baram. Bagi pihak pejabat pendidikan daerah, kami memohon ribuan kemaafan kerana kita tidak dapat meraihkan majlis APC dan juga Hari Guru ini pada tahun ini secara bersemuka seperti kelazimannya. Kita doakanlah supaya pandemik ini cepat berlalu, maka dapatlah semua program kita ini kita laksanakan seperti biasa dan kelazimannya pada tahun-tahun yang sebelum ini. Tahniah saya ucapkan juga kepada seluruh jawatan kuasa pengelola yang terlibat dalam melaksanakan program APC dan Hari Guru ini. Dan saya percaya tugas yang telah tuan-tuan laksanakan adalah untuk kecemerlangan pendidikan di daerah kita. Marilah kita sama-sama melaksanakan agenda transformasi dan memperkasakan transformasi pendidikan di daerah Baram. Sekian, terima kasih. Terima kasih atas ucapan sebentar tadi. Hadirin sekalian, tanpa melengahkan masa, majlis dengan segala hormat dan penuh takzimnya menjemput dan mempersilakan Yang Berbahagia Datu Dr. Penguang Manggil, Menteri Muda Kerajaan Tempatan, bagi menyampaikan ucapan amanat beliau dan seterusnya merasmikan Majlis Anugerah Khidmatan Cemerlang Peringkat Pejabat Pendidikan Daerah Baram. Yang berusaha Encik Metu Laingau, Pegawai Pendidikan Daerah Baram. Encik Omar Wan Omar bin Wan Hussein, Timbalan Pegawai Pendidikan Sektor Pembangunan Murid. Encik James Valley anak Michael Harry, Timbalan Pegawai Pendidikan Sektor Pengurusan Sekolah PPD Baram. Pengerusi Persatuan Pengetua Daerah Baram, Barisan Penyelaras dan Ketua Sektor PPD Baram, Barisan Penolong Pegawai Pendidikan Daerah Baram, Pengetua dan Guru Besar Daerah Baram, penerima-penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2020, guru-guru dan anggota kakitangan pelaksana PPD Baram. Salam sejahtera, salam perpaduan dan salam Sarawak ku sayang. Saya amat berbesar hati kerana diberi peluang untuk bersama-sama dengan warga PPD Baram bagi meraihkan Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2020 dan Hari Guru Peringkat Daerah Baram yang diadakan secara maya pada hari yang berbahagia ini. Saya dimaklumkan bahawa seramai 126 warga pendidikan Baram terpilih sebagai penerima APC kali ini. Dan saya percaya para penerima ini merupakan pegawai terbaik antara yang terbaik. In other words, the cream of the cream. Adalah diharap pengiktirafan yang diterima hari ini dapat terus menyuntik semangat kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk terus berkhidmat dengan lebih dedikasi dan penuh iktizam bagi membawa agenda pendidikan Baram ke era kecemerlangan. Selaras dengan battle cry organisasi pendidikan daerah Baram, giving my best, saya yakin pihak pejabat pendidikan daerah Baram sentiasa berusaha dalam membantu sekolah dengan sokongan yang terbaik dan ianya disalurkan dalam pelbagai cara, sama ada dalam peningkatan akademik maupun dalam peningkatan sahsia para murid. Pelaksanaan pembimbingan perlulah dipertingkatkan agar pihak sekolah, khususnya guru-guru dan murid-murid, sentiasa diselia bantu untuk mempertingkatkan kapasiti dan potensi mereka, terutama sekali kalau kita sedang menghadapi cabaran pandemik COVID-19
yang berlaku sekarang. Pada masa yang sama, saya terus menyeru warga pendidikan Daerah Baram supaya sentiasa bergerak seiring dengan arus transformasi dan pesat. Yang pesat, masa kini kita boleh melihat ledakan ilmu pengetahuan yang begitu drastik disertai dengan perkembangan dunia teknologi maklumat. Tuntutan supaya para guru melengkapkan diri dengan pelbagai ilmu amatlah kritikal. Pada kesempatan ini juga, saya merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada pihak pengelola kerana studi menjemput saya untuk merasmikan majlis yang mengiktiraf jasa dan sumbangan semua guru di daerah tercinta ini. Selamat Hari Guru buat semua pendidik anak bangsa Daerah Baram khasnya dan negeri Sarawak amnya. Tanpa guru, siapakah kita pada hari ini? Tuan-tuan dan puan-puan merupakan insan bertuah kerana berada dalam lapangan kerajaan yang cukup mulia sepanjang zaman. Selamat Hari Guru yang disambut, sambutan Hari Guru yang disambut pada 16 Mei setiap tahun amat wajar diraikan sebagai tanda penghargaan terhadap jasa guru. Sebagaimana yang kita sedia maklum, tema sambutan Hari Guru pada tahun ini ialah Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu. Tugas sebagai pendidik ibarat berada di sebuah ladang. Guru menanam benih-benih keinsanan, menyiram air kasih sayang, membajanya dengan luhur budi agar terus subur dan membesar dengan sempurna. Pohon yang membesar dengan sempurna itu pula akan menghasilkan buah bakti yang akan terus memberi manfaat kepada orang lain. Alangkah besar pengorbanan dan tugas seorang guru jika dilaksanakan dengan penuh keikhlasan, sudah pasti ganjaran yang besar akan menanti di alam yang kekal abadi. Hadirin yang dihormati, sebagai menghari ucapan saya ingin mengucapkan takniah kepada pihak PPD Baram serta semua AJK penganjur kerana telah dapat menganjurkan program pada kali ini dengan jayanya. Tenang-tenang air di laut, sampan kolek mudik di Tanjung. Hati terkenang, mulut tersebut, budi yang baik, rasa nak junjung. Sekian. Terima kasih atas ucapan sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, bagi memeriahkan lagi majlis kita pada hari ini, kita akan dihiburkan dengan persembahan tarian inang kreatif. Bapak kami datang. Makan.
Begitulah tadi persembahan dari adik Najina Ubong Malang dari Sekolah Kebangsaan Long Pila. Seterusnya, majlis diteruskan dengan lafaz Ikra Integriti yang dipimpin oleh Encik Paul Anak Nangga. Maka kami, warga pendidikan Malaysia, dengan penuh iktizam dan rela hati, berikrar akan mematuhi dan mengamalkan teras-teras perkhidmatan awam semasa menjalankan tugas-tugas kami. Ke arah ini kami berazam meningkatkan mutu perkhidmatan, bekerja dengan penuh tanggungjawab, berusaha mengikis sikap mementingkan diri sendiri, berhikmat dengan penuh muhibah dan kemesraan, bekerja ke arah memajukan pemikiran rakyat dan pembangunan negara, bekerjasama membenteras kelemahan dan musuh-musuh negara, berpegang teguh kepada prinsip-prinsip rukun negara dan ajaran agama. Terima kasih kepada Encik Paul Anak Nangga atas pimpinan lafaz Ikra. Berikut adalah penerima-penerima anugerah Perkhidmatan Cemerlang tahun 2020. Sekolah Menengah Kebangsaan Tutup Apuk, Encik Laing Lajim Wan. Pejabat Pendidikan Daerah Barak, Wan Omar bin Wan Hussein. Sekolah Kebangsaan Long Kesik, Paul Anak Nanggang. Sekolah Kebangsaan Batu Bungan, Moli Ping Lenjau. Sekolah Kebangsaan Morek, Dom Dawin Jangin. Sekolah Kebangsaan Long Said, Bruna Anak Utek. Sekolah Kebangsaan Long Dinai, Jubang Anak Sandong. Pejabat Pendidikan Daerah Barat, Norasya Binti Saadi. Remy Anak Sembilan. Sekolah Menengah Kebangsaan Baril, Yesi Lerang Ani. Sekolah Menengah Kebangsaan Long Lama, Hamidah Binti Bujang. Manggi Anak Udi. Muhammad Izhad Binti Hasai. Muhammad Nur Azam bin Abdullah. Kebangsaan Marudi, Dennis Emang. Harry Ben Razani. Muhammad Ami Ben Jeli. Muhammad Azimi Ben Isa. Bin Fauzi. Siak Won Chiao. Sekolah Menengah Kebangsaan Telang Usan, Chan Wah Po. Cecilia Hong Mei Ping. Farid bin Mahmud.
Perdana Menengah Kebangsaan Temenggung Datuk Lawai Jau, Han Mei Wei. Lina Joni Beluk. Veronica Puyang Jau. Zaim bin Haji Mahmud. Sekolah Menengah Kebangsaan Tinja, Ahmad Muzani bin Zulkifli. Aaron bin Jauni. Doris Celam Kasturi, anak perempuan John Selvaraj. Noria binti Muhammad. Sekolah Menengah Kebangsaan Tutu Apu, Bulan Epoi Lejau. Nodiana binti Asmuni. Sekolah Jenis Kebangsaan Sungai Jauh, Jonah Tesiomong. Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Chunghua, Chong Ling Ling. Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Mana Kita Tengisang. Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Kiti Melissa Tosuri. Sekolah Kebangsaan Bario, Enis Seman. Siti Takifah binti Tafahal. Sekolah Kebangsaan Batu Bungan, Joseph Anak Bangsa. Nur Safarina binti Rusli. Sekolah Kebangsaan Benawa, Siah Binti Buang. Sekolah Kebangsaan Datuk Syarif Hamid, Mu Ingding. Nafarah Nabila binti Ismail. Zurawati binti Abdul Wahab. Kebangsaan Bu Shepherd, Mili Dayak Anak Ngelingkong. Muhammad Aizan binti Abdul Rahim. Sharifah Nurhazimah binti Wan Muhammad. Sekolah Kebangsaan Kuala Pong, Farhan Izan bin Bohri, Layas Bohari. Sekolah Kebangsaan Kuala Tutu, Nur Azwani binti Muhammad Sizan. Sekolah Kebangsaan Leo Mato, Lim Lian Peng. Sekolah Kebangsaan Long Teran Kanan, Ani binti Masuk. Aisyah binti Zainuddin. Sekolah Kebangsaan Long Anak, Yeslin Emma Anak Meni. Sekolah Kebangsaan Long Apu, Ozal bin Mohtar. Sekolah Kebangsaan Long Hati, Jessica Unyang Anak Betty. Sekolah Kebangsaan Long Aton, Muhammad Rizwan bin Muhammad Sabri, Muhammad Sufyan bin Anwar,
Layas Sanwa. Sekolah Kebangsaan Long Banga, Terry Tedius, Saili Apoy. Tu yang ilu badak tawai. Sekolah Kebangsaan Long Median, Aminah Binti Jamba, Ryan Kennedy anak ayam. Justin Tay Ne Chan. Mike Sun Ima. Olivia Lambang anak pajak. Sekolah Kebangsaan Long Pemang, Suhanil Bintang, Lilianti Silviana Ngau. Sekolah Kebangsaan Long Pitang, Muhammad Shazwan Bin Muhammad. Sekolah Kebangsaan Long Jen, Osima Anak Enggang. Sekolah Kebangsaan Long Jedan, Jenny Michael Pulau, Wan Ani. Yang ilu ayan sae, yang ilu Sekolah Kebangsaan Long Jedan, Muhammad Salim Bin Razali, Nicholas Apoy Kebangsaan Long Kebok, Regina Anak Tan, Rita Simon. Sekolah Kebangsaan Long Lame, Ho Yingla. Sekolah Kebangsaan Long Lapo, Res Anak Perempuan Ros Ano, Muhammad Izzat Fadli Bin Abdul Hadi. Sekolah Kebangsaan Long Lam, Nori Bilya Anak Dong. Sekolah Kebangsaan Long Lelang, Merton Bin Anak Eng. Sekolah Kebangsaan Long Lineng, Evelyn Anak Kilai. Sekolah Kebangsaan Long Loyang, Jenili Lihan, Lasa Anak Chow. Sekolah Kebangsaan Long Luteng, Dayang Amirah Adilah Binti Awang Rahmat, Gading Anak Ayu. Sekolah Kebangsaan Long Makabar, Amalina Binti Muhammad Nawawi. Sekolah Kebangsaan Long Miri, Nurul Nadira Binti Nasaruddin. Sekolah Kebangsaan Long Mo, Muhammad Nazrin Bin Ahmad. Sekolah Kebangsaan Long Naah, Kristi Yowati Anak Jawa. Sekolah Kebangsaan Long Palai, Ridia Anak Kampit. Sekolah Kebangsaan Long Panai, Jup Ngau. Sekolah Kebangsaan Long Pelutan, Jurin Bin Baha. Sekolah Kebangsaan Long Pilah, Konis Ajan.
Sekolah Kebangsaan Long Sai Chia Wei Long. Sekolah Kebangsaan Long Spilling Muhammad Khalid bin Ashad. Sekolah Kebangsaan Long Seridan Lumba Anak Ramba. Sekolah Kebangsaan Long Sobeng Dina Sulau Rejun. Seterusnya, Sekolah Kebangsaan Long Teruk Winston Anak Asok. Sekolah Kebangsaan Long Tungan Sharon Lawai. Sekolah Kebangsaan Lubuk Nibo Jacob George. Sekolah Kebangsaan Morek Cindy Barbara Anak Ari. Sekolah Kebangsaan Pak Dalih Agus Jok Wat. Sekolah Kebangsaan Pengarah Entri Dohan Jensi. Remunai Anak Kasih. Sekolah Kebangsaan Pengelayan Erman Ben Julaihi. Sekolah Kebangsaan Poyut Frankie Anak Suka. Ngau Lusat. Sekolah Kebangsaan Rumah Gudang Nawariah binti Muhammad Salikin. Sekolah Kebangsaan Sungai Arang Zubaidah binti Maldam. Sekolah Kebangsaan Sungai Baik Muhammad Sabili bin Hasan. Sekolah Kebangsaan Sungai Bok Meron Chris Anak Louis. Ronald Eddy Anak Edward Nom. Sekolah Kebangsaan Sungai Brit Sonia Lahung Jau. Sekolah Kebangsaan Sungai Peking Bibiana Pingtuban. Sekolah Kebangsaan Sungai Setapang Aileen Mujan Asif. Sekolah Kebangsaan St. Pius Robert Engan. Suntingai. Susana Lujuk. Sekolah Kebangsaan Sungai Sebatu Nantai Anak Munggang. Sekolah Kebangsaan Ubung Imam Pui Le Giok. Roslin Anak Anggang. Sekolah Kebangsaan Uma Bawang Lau E. Ping. Yang Berusaha Encik Matthew Laingau, Pegawai Pendidikan Daerah. Yang Berusaha Encik Richard Imang, Pengerusi Persatuan Pengetua Daerah Baram. Yang Berusaha Encik Embuang Anak Mesan, Yang Dipertua Majlis Guru Besar Daerah Baram. Yang Diraikan para penerima anugerah Perkhidmatan Cermelang ataupun APC tahun 2020, para pegawai iktisas Pejabat Pendidikan Daerah Baram, para pengetua dan guru besar serta tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Saya mengucapkan syabas kepada semua penerima APC bagi tahun 2020. Tidak ketinggalan setinggi-tinggi ucapan tahniah untuk warga kerja sambutan hari ini atas penganjuran majlis secara maya yang julung kali diadakan.
teruskan mendukung usaha ke arah menjulang pendidikan barang. Tenang-tenang air di laut, sampan kolek mubik di tanjung. Hati terkenang mulut tersebut, budi yang baik rasanya nak dijunjung. Sekian, terima kasih. Hai, selamat pagi kepada semua warga pendidik dan salam menjulang pendidikan negeri Sarawak. Saya Cikgu Richard Imam, Pengetua SMK Temenggung Dato' Lai Jauh, mewakili semua barisan pengetua daerah Baram, ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan sabas dan tahniah kepada semua penerima APC kita bagi tahun 2021. Bagi kami, kami sangat bangga dengan anda semua dan kami berharap anda terus berjuang dan terus memainkan peranan yang aktif untuk mentransformasikan daerah Baram ini ke lebih yang lebih tinggi daripada sekarang. Sabas tahniah kepada semua penerima SMK dan juga SK pada tahun ini. Anda adalah wira kita. Terima kasih cikgu dan terima kasih semua AKP. Teruskan majukan daerah Baram. Okey, terima kasih. Tanya sabas pada tahun ini. Selamat sejahtera kepada yang berhormat Encik Dennis Ngau, Ahli Dewan Undangan Negeri Telah Usan, Yang Berusaha Encik Matthew Laengau, Pegawai Pendidikan Daerah Baram, Yang Berusaha Encik James Bailey Anak Michael Harry, Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Baram, Pengetua-pengetua, Guru Besar Daerah Baram, pegawai-pegawai di Pejabat Pendidikan Daerah Baram, guru-guru AKP serta semua warga pendidikan daerah Baram. Salam Majlis APC, salam menjulang pendidikan negeri Sarawak, salam menjulang pendidikan daerah Baram khasnya. Dengan peluang ini, saya mewakili Majlis Guru Besar Daerah Baram merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada penerima-penerima APC tahun 2020 seperti pengetua, guru besar, pegawai-pegawai di Pejabat Pendidikan Daerah Baram, guru-guru dan staf AKP. Sabas dan tahniah kepada anda semua. Semoga dengan pengiktirafan ini anda akan terus berkhidmat dengan lebih cemerlang lagi. Begitu juga dengan kesempatan ini, saya ingin mengucapkan sabas dan tahniah juga kepada Pejabat Pendidikan Daerah Baram kerana berjaya menganjurkan majlis APC walaupun dalam keadaan yang agak mencabar dalam norma baru seperti ini. Sabas dan tahniah kepada semua. Sekian, terima kasih. Tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah perkhidmatan cemerlang tahun 2020. Majlis diteruskan lagi dengan nyanyian lagu Ibu Pertiwiku dan Nyalakan Tekad. Rakyat.
Majelis ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datu Dr. Penguang Manggil, serta jutaan terima kasih kepada semua pegawai, guru-guru, kaki tangan sokongan, tuan-tuan dan puan-puan yang telah sudi meluangkan masa dalam majlis kita pada hari ini. Saya Asrul bin Abdullah dan saya Mahandi bin Kinodin selaku pengacara majlis mewakili seluruh warga kerja jawatan kuasa pengelola majlis menyusun 10 jari memohon ampun dan maaf andai ada sebarang kekurangan dan kelemahan sepanjang majlis ini berlangsung. Sehingga berjumpa lagi pada tahun 2022. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera.